Hey guys, and welcome to my video. Yes, aku dah dapat PlayStation 5 ni dah 2 minggu dah. I'm actually quite impressed, tapi tak se-impressed macam mana aku boleh tunjuk dekat korang macam mana dia boleh adapt dengan high performance macam grafik yang lawa, frame rate yang tinggi, and dia still boleh cool down. Video ni quite simple actually. Aku nak custom PlayStation 5 ni untuk blend dengan aku punya setup, lagi nampak clean, kemas and personal lah. Sebab PlayStation bagi korang semua, kalau ada PlayStation 5, boleh custom dengan mudah aja. That's why aku cakap macam tu. Sebenarnya aku tengok video day to day hari tu, dia kata dia boleh spray benda ni tanpa ada macam nak flush ke, nak clean ke kan. First of all, aku kena disassemble dulu PlayStation 5 ni. It's actually quite simple. First, kena ada spray paint yang aku beli dekat kedai hardware, Bossman. Tak pernah dengar, aku lagi prefer Anchor actually. And then aku punya nama, sebab aku nak letak dekat sini. Tengok macam mana. Let's try have fun sikit. Kalau tak lawa, maybe aku akan menyesal sampai bila-bila kot. Or beli case yang lain. And mungkin aku akan spray juga Sony DualSense yang baru ni, sebab macam terlalu putih, lama-lama dia akan kuning. Later aku decide macam mana. So, nak disassemble PlayStation 5 ni is quite simple actually. Sebab benda yang kau perlu tengok is actually logo ni je. Nampak logo ni kan? So dekat sini je dia punya clip. So bila aku buat macam ni, baringkan dia, tidurkan dia, angkat macam ni, lepas tu tolak. Automatically korang dah boleh piece off. Boleh kata macam hiasan je bagi aku bila dibuat macam ni. Okay, next, pusing je macam ni. Kat sini korang boleh nampak dia punya internal, tapi tak secara overall lah. Korang boleh nampak dia punya kipas, which is quite big, it's quite loud actually. And then sama juga macam side ni. Aku takut sebenarnya kalau kipas ni dia berkemik. Tarik dekat atas ni, tolak dia macam ni. Yup, senang kan? Okay, two pieces are out. Korang boleh nampak naked PlayStation 5 punya kipas and a few internals lah. Korang still perlu unscrew juga kalau tengok dekat bahagian atas ni. And setiap screw dia akan ada logo PlayStation, which is petak, segitiga, pangkah and everything. So sambil-sambil tu kita akan spray dulu. Alright, aku dah letak PlayStation 5 ni dekat sini, which is barely naked kalau korang boleh tengok sekarang. And dia tak jatuh kot, insyaAllah. And it's bottom heavy tau benda ni, and atas macam tak ni sangat. Aku harap korang dengar suara aku sebab aku just guna GoPro je. So this is the shell yang aku cakap tu. Aku akan letak a few things which is quite awesome kalau aku spray and ada nama. Sebelum kita spray, kita kena lap dulu bagi dia tak ada debu, and so that cat tu akan cantik je nanti. Lepas tu kau nampak kan, aku tunjuk ada kertas and ada nama aku sendiri, so that korang boleh nampak. Okay, this is a PlayStation 5 from Fazli. So kita kena carve all the things yang ada dekat sini yang aku dah printed guna font aku sendiri, and aku harap benda ni macam lawa je. Okay, let's start. Dah siap. Alright, aku dah ada aku punya cut out untuk PlayStation 5 ni, and aku harap dia macam lawa je. So let's just do it guys. Aku harap benda ni macam centered sebab aku tak ada sellotape. Anyway, let's just get right into it. Kita letak pemberat sikit, tak nak bagi dia jatuh. Aku harap benda ni menjadi. This is gonna be okay. Ni tak boleh kuat sangat sebab nanti akan nampak tak lawa. Oh my goodness, I'm doing this. That's that. Kita tak boleh macam terlebih sangat. Oh my god. Oh my god guys, it looks ugly. Okay, nampak macam okay sikit daripada tadi sebab terlalu nampak petak kan. So yeah, that's that. Oh my god, I'm really doing this. Nanti kita akan keringkan. Okay, this one is done. Kita akan pergi kepada prop yang nombor 2 pula. Kita nak bagi dia debu. Let's go. Let's go guys. Rosak siap aku punya PS5. Alright, we are done. Macam mana ni? Nampak
Lawa tak? Bagi aku macam boleh lah. Dia tak adalah macam merah macam controller PS4 ni. Bukan konsol je kita spray. Ni pun kita spray. Tapi aku tak boleh nak buat macam yang tu lah, ada nama kan. Ini tak boleh sebab aku ingat nak letak kat sini. April Fools. Ni je, aku tak berani nak buat sebab aku tak nak rosak dia punya sensor. So, let's just leave it there. Kita tengok macam mana hasil PlayStation 5 custom oleh Fazli Halim. Woo! Alright, it's quite unique. Kalau aku rasa macam be kind to myself kalau tak aku beli case lain je. Sebab aku tak pernah tengok lagi orang yang buat custom macam aku ni. So, aku akan pasang yang bahagian bawah dulu. Cara pasang dia is quite simple. Follow alignment ni. And then slide ke atas. Okay, here it clicks. So, it clicks. Lepas tu, oh crap, actually dia ada macam debu-debu. Kenapa spray ni dia berdebu? For sure aku tak boleh sentuh yang warna merah. Aku kena sentuh yang warna hitam je. Kalau tak semua berjangkit. Okay, just tolak kot. Okay, there you go. Okay, itulah aku punya custom PlayStation 5, which is kind of proud sebab aku boleh buat benda ni suka-suka. And tengok belakang dia, tepi dia dekat bahagian this is actually bahagian bawah. And kat sini is actually bahagian depan sebab ada logo PlayStation 5. Kalau korang nak buat benda ni, aku nasihatkan pastikan korang tak akan menyesal kemudian hari. And cara nak hilangkan cat ni is actually guna thinner. Okay, to make sure benda ni is actually working, aku kena buka TV and set up for you guys. Okay, let's go. So, lepas aku set up semua benda ni, the moment of truth is aku nak tahu whether PlayStation 5 aku ni boleh turn on sebab dengan semua debu tu aku tak rasa benda ni akan tahan lama. But let's just try it. Okay, aku dah ada set up TV 4K 120Hz Sony. Tengok macam mana, dia function ke tak. Aku akan turn on guna AirPlay. Lepas tu kita akan hidupkan dia. It's turning on. Ada lampu biru, which is this thing is actually functioning. Okay, sekarang aku nak main game pula. Test macam mana performance PlayStation 5 actually max out bila aku pakai dengan TV ni. Kalau korang nak tengok lah, aku akan buat video ni still 30fps, but aku akan try sebaik mungkin aku nak tunjuk kat korang semua setting yang aku dah buat. Okay, first of all, untuk FIFA, aku akan buat setting max out, which is FPS paling tinggi, 60fps. Sekarang ni kau boleh nampak dekat setting PlayStation 5, video output dia is 4K 60Hz. Sebab sekarang aku tengah main FIFA. Later on, aku akan tunjuk dekat korang macam mana 120Hz main dekat Call of Duty. Okay, kali ni aku main game online tau. So, aku main dengan semua orang yang ada FIFA 21 and PlayStation 5. So, kau boleh tengok sendiri. Tapi low your guys punya expectation. Aku cuma tunjuk dekat korang grafik je. Aku still struggle actually nak main game ni. Tengok. Ya Rabbi. Okay, aku try bagi dekat. Allahu Akbar. Anytime aku boleh pula. Nasib baik siap. Kenapa kau tak defend? Kalau kau boleh tengok, grafik sekarang ni memang is quite actually sama je dengan FIFA yang ada dekat PlayStation 4. Yang ni aku tak faham kenapa dia boleh menanti. Okay guys, left or right? Aku akan go left. Sergio Ramos. Okay, after 45 minute kan, kalau korang tengok, player sekarang semua dah penat tau. So, DualSense this actually akan bagi feedback yang keras dekat sini. So, every player yang aku pegang, dia akan bagi keras dekat bahagian trigger R1 and L2. So, korang boleh rasa actually benda ni. Actually akan buat kau penat juga nak pegang benda ni. Goal! Akhirnya at least satu kot untuk korang. Come on. De Bruyne! Come on, this is a comeback. Kita akan menang. Aku janji dekat korang. Okay, sekarang semua player dah rasa berat kat sini. So, semua triggered. And dekat stadium actually bagi mimik macam ada voice and bergema tu. DualSense can give you that. Untuk korang yang tak tahu, PlayStation 4 is actually ada je
trigger macam tu. Cuma je kali ni lagi macam rasanya refine lah. Second penalty, aku pun tak faham kenapa boleh jadi penalty. Kiri. Wow. Come on. Goal. Stoppage time. Injury time. So sekarang ni biasanya orang akan main macam defend je. Walaupun aku ada dekat Bernabeu, comeback is real. Hari je aku menang. Alright. Okay, next game aku akan play Call of Duty. Sebab game ni je yang aku ada sekarang support TV ni, which is 4K 120Hz. Untuk korang dapatkan setting ni, is actually korang perlu pergi dekat home, pergi dekat setting dia, dekat atas ni. Game preset akan nampak kat sini, which is sama ada korang nak fokuskan performance mode ataupun resolution mode. Resolution mode is actually akan bagi korang 4K resolution and kalau tak silap aku 60fps ataupun 30fps and support ray tracing. Kalau yang dekat performance mode, dia tak akan support ray tracing sebab dia kena cut out and dia nak fokuskan dekat FPS je. So aku akan turn on performance mode. Korang boleh tengok dekat settings Call of Duty ni. Kalau korang boleh tengok dekat sini, graphics 120Hz refresh rate enable. Kalau untuk TV biasa, benda ni akan grey out juga. Even though TV ni support, dia akan grey out sebab aku kena enable manually dekat home screen PlayStation 5. So this is actually enable 120Hz. So dia akan disablekan ray tracing bila on mode macam ni. Okay, alright. Aku just a noob kalau main macam first person shooter ni, and aku lagi suka bila ada boleh kata storyline daripada aku main buta macam free world macam tu. Dekat sini kau boleh tengok kan, dia punya trigger is actually moving tau. Aku boleh tunjuk dekat kau bila aku tengah tembak. Aku harap korang nampak. Okay, aku pegang pistol sekarang ni. Kalau aku tekan je, nampak tak? Nampak tak? Dia bergoyang. Okay, that's it guys. Aku rasa tu je aku punya video kali ni, which is talking about the custom PlayStation 5 overall graphics. Aku tunjuk dekat korang why aku main PlayStation 5 kali ni. Sebab FIFA 21, sebab dia punya graphics dia tak tinggi FPS macam Call of Duty. Korang pun dah tengok kan, aku setting up Call of Duty and support ray tracing dekat game macam ni. Untuk orang yang appreciate every little detail, aku akan cakap this is a game to go. And untuk dapatkan 120Hz perlu ada TV ni, which is Sony. Ada juga LG, tapi lagi shock kalau ada Sony. Rasa macam aku mesti dah banyak tengok video solo kan. Anyway guys, aku sangat puas hati. Okay, bagi komen sikit apa korang rasa dengan aku punya custom PlayStation 5. Aku risau habuk merah tu akan masuk dalam kipas dia je. Terima kasih guys. Leave a like and subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!